dekat sini kita boleh dapat rasakan aura yang kuat. Bang, cuba tempat tengok tu bang. Kursi tu macam mengadap ke sini. Meremang saya rasa ni bang. Memang macam ada orang duduk lah bang. Okay guys, kita cuba lihat ni. Ada satu pergerakan yang datang daripada sana. Dan kalau anda dapat lihat, daun sana tak bergerak langsung, menandakan sini memang tak ada angin. Dan dalam bilik ni memang panas, tapi yang pasti anda tengok di depan tu bergoyang. Itulah tanda-tanda ada pergerakan guys.